Makin gemuk, makin gemuk. Mana lagi yang lain ni? Mana yang tengok lain? Tengok di AY. AY, beratur. AY. Siapa rekod ni? Beratur di AY. Siapa rekod? Ya, beratur. Ada backup, backup. Rekod, rekod. Seorang kena ada backup. Tak kerti rekod, tak kerti, tak pandai. Akak, akak dah rekod. Tapi kena ada backup juga seorang lagi rekod. Mana lah rekod, tak kerti. Klik bawah. Bawah ni banyak punya ni benda tu. Kejap. Kau lah Kaisa yang rekod. Insan. Kejap, aku tengah tengok ni apa cerita ni. Nampak tak? Nampak tak? Apa yang nampak? Nampak tak skrin akak share skrin tu? Mana tak wujud pun? Ada pun? Ada report. Report kat atas. Yap. An kau guna phone eh? Kita kat keluar. Beli barang dapur. Okey, nampak skrin. Ah, GB dah masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cikgu sehat. Mana cikgu ni? Tak nampak. Okey, untuk seorang yang guna laptop kat rumah, minta backup satu record ni. Klik dekat sini. Ni. Allah. Ada titik tiga tu. Sini. More option tu kan. Ni, record. Akak memang record tapi ada seorang kena backup. Okey. Siapa-siapa yang guna phone pun boleh tapi nanti ambil data banyak lah dengan space banyak dekat telefon tu. Kalau yang guna laptop tu lagi senang. Okey. Mana ada dalam laptop? Tak install. Cikgu sehat, cikgu? Tak dengar suara cikgu. Cikgu tak dengar suara. Mikrofon buka ke tak tu? Tak dengar suara cikgu. Puasa tak ada suara eh. Macam mana kita nak tutup mikrofon? Ada gambar mikrofon tu off. Tekan gambar mikrofon. Ada gambar mikrofon tu bila tekan tu dia palang merah dia off. Maknanya kita offkan mikrofon. Touch screen tu. Nanti keluar simbol gambar mikrofon tekan kat situ. Rasanya cikgu tekan off kot. Tak dengar. Cikgu dengar saya. Okey, cikgu buka mikrofon cikgu tu. Ni guna telefon ke guna laptop? Guna handphone. Jauh sangat tu. Macam tak dengar. Asrul mana Asrul? Suruh Asrul ajar. Tak apa. Silakan. Kalau guna telefon kan cikgu kena tik dekat ada mikrofon dekat skrin tu. Hari tu kan boleh. Speaker, cari speaker. Dah. Alahai. Nak kena cakap satu-satu. Hari ni baru kerja gila jadi Google Meet. Rupanya senang. Okey, Nazira, macam mana perancangan kita untuk majlis khatam Quran?
Hari tu saya ada cakap dalam grup, rasanya Hafiz pun dah maklum kot. Hafiz ada bincang dengan cikgu tak tadi? Belum. Belum eh? Ha. Okey, betul Hafiz, macam mana? Cara dengan hanya tadi saya bincang dengan Hafiz, kita terpilih tarikh hari Jumaat minggu depan sebab tidak ada PDPC. Boleh tak nanti? Boleh tak? Jumaat 15 eh? Ya, ya. Yang lain, kawan-kawan yang lain okey kot? Sebab okay, kalau ada PDPC, ganggu. Ah, betul. Pukul 9 pagi. Boleh, boleh ikut. Saya setuju. Atau awal sangat, pukul 10? 10 okey kot? 10 eh? Okey, ini kertas kerjanya diketuai oleh Syami eh? Mi, kejap. Mana Mi, note. Dah salin belum yang guru saya cakap? Dah. Okey, okay, kita atur caranya. Atur cara majlis tu. Ucapan guru besar. Doa. Dan terus majlis lah. Acara khatam Quran tu. Di bawah kepimpinan Ustaz Hafiz dan Zakran ya? Betul? Boleh ikut dengan Ustaz Syaril. Ustaz Syaril, okey. Pesertanya yang untuk membaca Al-Quran itu, saya cadangkanlah ni kalau setuju tak, kita pilihlah, kita pilih Ustaz 4 orang. Dan selainnya pelajar-pelajar yang dipilih oleh cikgu-cikgu darjah 6 lah, Ustazah darjah 6 lah yang kita rasa dia boleh baca dan juga dia boleh online. Boleh tak Ustazah? Ni Nazira macam tu. InsyaAllah boleh kot cikgu. Kita cari nama yang dah khatam, murid kita yang dah khatam tu. Yang dapat dan best dia boleh, kan? Dan dia boleh juga online lah. Tak apa, saya rasa mungkin juga guru-guru nanti boleh survey lah dalam kelas. Tanya siapa yang ni, ambil terus nama yang nak join. Kita sebab kita akan beri tarikh, masa. Masa tu dia orang kena join lah Google Meet tu. Dan kita buka pada cikgu-cikgu serta pelajar-pelajar lain. Siapa cepat dia dapat lah. Google Meet boleh 240 orang. Lebih kurang macam itu. Boleh. Tapi nampak tak dalam tak boleh nampak tak nampaklah banyak sangat. Dia gini, kita nak buat pattern banyak. Kalau kita nak buat seorang-seorang, kita terus tetapkan siapa yang kena baca so that dia boleh ready. Kita ada memang 21 kita ada 21 surah untuk khatam. Jadi kita terus susun jadual. Contohnya surah Wadduha siapa, lepas tu siapa, lepas tu siapa. Jadi dia boleh ready. Lepas orang ni baca, dia akan baca. Bukan. Maksudnya selalunya saya tengok selalunya khatam kan lepas baca lepas tu kita sambut kan ramai-ramai. Ya. Jadi itu yang bila ramai-ramai kita ramai-ramailah. Yang ramai-ramai tu memang akan baca ramai-ramai. Cuma yang untuk satu surah seorang tu kita tetapkan terus siapa yang akan baca. Memang. Jadi dia akan keluar gambar dia lah kan? Ya. Yang bercakap tu dia automatik dia akan keluar online. Okey. Mat. Siapa yang nak kontrol? Tengoklah kalau Hafiz line dia okey, mungkin dia boleh Hafiz dia boleh hosting pada masa yang sama dia juga dia boleh cari siapa yang lain kuat untuk backup. Jadi host juga add host lah macam nak assist Hafiz lah nanti untuk hosting ni. Boleh insya-Allah. Jadi bila cikgu-cikgu ustazah boleh bagi nama? Kita jangan tanya budak lah, saya rasa ustazah lebih pandai tak? Boleh tahu tak? Kita tak tahu cikgu, nanti line dia ke? Ni kan yang bagusnya. Tapi kalau bagusnya ada sangat, nanti ramai sangat. Kita pick satu cikgu-cikgu pilih satu kelas satu orang, kemudian tanya dia boleh tak join dan dia ada line dia elok tak? Kalau kita open nanti ramai sangat, kita tolak jadi isu pula. Sebab kita nak filter tu. Nak filter, nak pilih kan siapa yang guna laptop, siapa yang guna telefon.
Kita yang senangnya gini cikgu, saya rasa kita open pada yang ada wifi kat rumah dan ada laptop. Itu lagi okay. Senang. Kalau guna phone kan line terputus lah apalah semua tu ada gangguan. Tak sama. Ya, jadi masa kita iklan tu offer dulu siapa yang ada wifi kat rumah dan juga ada laptop. Hai botak dah keluar dah. Okey okey. Okay, Fiz. Boleh Fiz nanti kita, nah, tak apa nanti cikgu kita akan bincang dalam grup Pi macam mana untuk keluarkan iklan tu, maknanya kita ada satu guideline dan ada filter. Okay. Okay. Okay, jadi majlis dah selesai kan untuk majlis khatam kan? Okay, berkenaan dengan bantuan hari tu. Nazira? Ya? Ya? Yang bantuan tu kita dah dapat dah lah. Dalam 5,000 lebih. Yang ni untuk kebajikan eh? Yang sekali dengan Pak Ibu. Cara macam mana kita nak nampakkan majlis itu. Kita nak bank in tu. Sebab kalau boleh kita nak evidence-evidence ni semua. Kena transfer online lah. Memanglah. Tapi macam mana nak, macam gimmick transfer. Sikit ke? Gimmick. Transfer online. Oh nak gimmick eh. Kalau macam kalau untuk dokumentasi transfer online kita boleh ada receipt dia tu dengan ambil gambar lah. Benhari tu ambil gambar yang dia buat tu kan. Kalau untuk gimmick tu buat video gimmick alamak. Gimmick eh. Gimmick boleh buat video pendek kot cikgu. Tapi nak kena ada dah ada dokumentasi pengaliran duit-duitnya tu. Ada. Boleh buat video pendek. Ada setengah bantuan dia pergi hantar barang. Kita tak nak hantar-hantar barang ni. Kita ni memang totally bagi duit eh cikgu? Ya, tak beli barang langsung. Kita terus bank. Ini combine dengan cah kebajikan ke lain? Sama lah. Sama eh? Tapi masuk dalam akaun PIBG. Ya. Okay, maknanya ni anda kebajikan dengan PIBG gabung. Dia memang sekali dengan kalau dapat kan, hari yang programnya. Kita katam tu kita cakap sekali boleh tak? Ya sebabnya memang sekali kan biasanya biasanya program. Kita katam tu lah kita bagi bantuan kalau macam Aisyah kalau boleh cari budak 2-3 orang yang penerima sumbangan hari tu mungkin kita kan ya nak cikgu, nampak. Cikgu, kalau nak gimmick, nak videokan untuk nampak benda tu hidup lah. Kita transfer dulu sumbangan tu awal-awal. Mungkin 2 atau 3 hari ataupun mungkin boleh bagi sekarang. Nanti parents dia ambil video tunjuk yang dia dah dapat dalam akaun dia. Dengan ucapan dia kepada pihak sekolah. Seberapa ramai yang boleh lah. Dia ada 24 jangan orang. Jangan ramai sangat kalau nak videokan tu nak kompak video dan file dia besar. Okey. Mungkin beberapa kita pilihlah 3 orang untuk video, yang lain tu dia ambil gambar aja di snap. Transaction tu. Okey. Boleh. Itu cadangan saya. Boleh juga share. Okey, kita buat hari yang sama. Okey, insya-Allah. Panas. Tapi transaction tu kena awal lah cikgu. Itulah dah 2 bulan dah tutup. Jadi selepas tu kita terus bank in, kita dah ada account. Okay, maybe Chah nanti Chah boleh letak lah parents yang dapat tu dia snap gambar. Buat video ke dia hantar kat kita. Okay. So nanti boleh macam jadi di akhir nanti sebelum kita boleh buat macam dokumentasi macam video lah. Ya, kita buat video program Pi ni. Jadi simpan tau. Segala kerja apa semua. Okey, sekarang saya tengah compile untuk video tadarus ni, gambar-gambar yang diorang share tu kan. Saya buat video. Jadi kalau sempatlah mungkin hari yang sama 15 tu saya akan release lah video tu. Keseluruhan program ya Ramadan lah. Keseluruhan program. Kalau keseluruhan tu macam banyak sangat tak? Ini yang gambar-gambar yang untuk tadarus saja. Saya buat satu video khas. Yang gambar-gambar yang parent hantarkan yang anak dia tadarus. Okey. Tak apalah kalau untuk keseluruhan tak apa. Nanti kita mungkin boleh buat lagi. Simpan eh. Nanti di akhir nak minta evidence. InsyaAllah.
Okey. Mana lagi? Mana nak lagi? Tengok muka yang lain. Siapa join ni? Anis mana Anis? Anis. Angkat tangan ni, angkat tangan. Anis dalam kereta. Anis tak buka mic. Oh, Anis, Syami. Syami mana Syami? The left. The left. Raihan? Raihan pergi shopping. Syaril ada ke? Syaril off video. Syaril? On kejap Syaril nak tengok botak. Mana Syaril? Okeylah. Nanti Hafiz dengan Syarif tolong susun majlis tu untuk baca siapa untuk membaca. Kalau boleh ada kombinasi lah Ustaz dan juga murid-murid. InsyaAllah boleh Puan. Okey. Hafiz, ya ucapan tu pun saya buat live macam ni lah Ah, boleh. Live tu masa Google Meet berlangsung cikgu. Ah, macam ni lah, macam ni lah. Macam ni kita setting terus lah cikgu bagi ucapan dan lepas tu terus boleh mula untuk tu. Yelah. Kita flow banyak. Macam biasa lah. Selamat berpuasa. Puasa cikgu. Ramadan Karim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bye. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum. Salam. Macam mana nak left? Nak left, kau tekan button.